Setakat ni hingga ke malam tadi saya masih berkempen juga dengan tim-tim daripada DAP. Hubungan kami dengan bukan hanya DAP, dengan keempat-empat parti nampak mesra, baik, nampak pun memang kami boleh bekerjasama. So saya rasa insyaAllah yang penting sekarang kita kena fokus bahawa kita kena menang, Tanjung Piai kita punya. Dr. Sarudin berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai dakwaan Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng di konvensyen DAP Negeri Selangor pada Ahad yang mengakui wujud sedikit rasa tidak gembira dalam kalangan ahli parti itu untuk berkempen pada PRK tersebut. Walaupun Lim menjelaskan bahawa isu itu akan ditangani secara dalaman dengan baik.